subscribe, like, dan komen. Bagus. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Ali Indonesia dan Malaysia. Semoga semuanya sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, keselamatan dunia dan di akhirat. Dan semoga yang nonton video saya ini, saya doakan dimurahkan rezeki, diampunkan segala dosa-dosanya, dan semoga ditingkatkan derajatnya semuanya, bosku. Oke, jadi saya di sini mau menjawab salah satu pertanyaan daripada subscriber saya, daripada orang Malaysia. Ini apa ya? Sebetulnya saya tak nak buat, tapi dia mungkin dia mungkin baca komen-komennya yang dekat situ. Ada salah satu, ini apa ya? Ini katanya sangat menarik kalau saya bahas, bosku. Oke, jadi sebab ada ramai juga yang silap sangka orang Indonesia ini macam orang yang tak suka macam itulah, mungkin dia orang belum pernah sampai lagi ke Malaysia macam itu. Ini adalah salah satu permintaan subscriber saya, dia suruh buat video membahas tentang orang Indonesia TKI yang balik daripada Malaysia ini ke Indonesia macam itu, bosku. Itu adalah hal biasa, bosku. Tapi yang buat tak biasa ni adalah saling tuduh menuduhnya itulah. Oke, jadi dekat sini saya minta maaf lah kalau bahasa saya bercampur dengan bahasa Indonesia, sebab saya campur sebab kita adalah serupun, bosku. Jadi biar orang Indonesia paham, orang Malaysia juga paham, bosku, kayak gitu. Oke, jadi jangan silap sangka buka. Oke, jadi dekat sini saya nak membahas salah satu komentar ataupun komentarnya netizen Indonesia. Ada salah satu dekat Facebook, dia kata kirim kepada saya minta maaf tak, saya tak tunjuk dalam video ni, soalnya nanti ada kontroversi lah. Oke, jadi sebab dekat komen tu ada salah satu berita dalam Facebook, dia kata ada salah satu orang Indonesia TKI Malaysia, dia pulang ke Indonesia, dia balik daripada Malaysia sampai ke Indonesia adalah jadi gila, bosku. Jadi gila. Lepas tu semua komennya cakap semuanya adalah menuduh-nuduh Malaysia ataupun mencaci Malaysia ataupun menghina Malaysia, difitnah Malaysia macam tu, bosku. Itu saya tak, sebagai alumni TKI, saya tak terimalah, saya kena luruskan juga. Ini bukan saya nak membela Malaysia, lepas tu saya nak memburuk-burukkan Indonesia, tak, bosku. Ini saya sebab dua negara ni adalah kakak beradik. Ini adalah kakak beradik, semuanya bersaudara, jadi mungkin ada segelintir orang yang tak suka macam tu. Oke, jadi sebetulnya ramai dekat kampung saya ni adalah 90% semuanya adalah TKI Malaysia, bosku. Semuanya ke Malaysia, bosku. Jarang yang nak pergi ke Eropah ataupun nak pergi ke Singapura ataupun nak pergi ke Jeddah, tapi lain-lain tempat adalah. Tapi di kampung saya ini adalah jiran-jiran saya semuanya adalah TKI Malaysia. Oke, dalam satu keluarga di kampung saya ini adalah pasti ada salah satu orang yang pergi ke Malaysia macam untuk ekonomi yang dekat kampung, macam untuk ekonomi abang yang kerja ke Malaysia ataupun ekonomi yang dekat kampung, bosku. Sebab di kampung saya ini adalah semuanya. Sebelum lanjut ke ceritanya, saya nak cerita dulu pasal TKI ini kan. Oke, saya duduk bawah. Oke, jadi dekat kampung saya ini adalah semuanya 90% TKI, semuanya TKI Malaysia. Jadi dalam satu keluarga di kampung saya ini adalah yang satu adalah menjadi sumber ekonomi merantau ke Malaysia, bosku. Macam di kampung saya adalah ada beberapa, kalau anaknya 3 laki semuanya, lepas tu yang perempuan duduk dekat rumah, lepas tu yang laki tu ada beberapa yang ke Malaysia macam tu, menjadi sumber ekonomi di kampung macam tu, bosku. Dan alhamdulillah, lepas tu kalau yang di Malaysia tu pulang gantian, yang belum ke Malaysia pergi ke Malaysia untuk menjadi sumber ekonomi juga yang pulang macam tu, bosku. Sebab yang lama pulang, saudaranya pulang, lepas tu saudaranya yang dekat kampung beberapa bulan berangkat macam tu, bosku. Macam itulah cara dekat kampung saya, orang kampung bertahan hidup untuk mencari sumber rezeki. Oke. Dan yang satu lagi, sebab ni kita lanjut ke kontennya, ke pembahasannya tentang jangan pergi merantau ke Malaysia kalau tak jadi gila macam tu, bosku. Ini komennya saya baca juga komennya hari itu. Tapi abang ni dah lama minta, tapi saya tak sempat, bosku. Soalnya saya busy sangat dengan niaga roti canai, alhamdulillah. Oke, jadi jangan merantau ke Malaysia ataupun jangan ke Malaysia nanti jadi gila. Itu sebetulnya
yang saya bagi tajuk ni betul juga ya. Jangan ke Malaysia kalau tak jadi gila macam tu. Kalau tak nak jadi gila macam tu bosku. Okey, ada beberapa faktor yang membuat orang ni jadi gila. Ada beberapa faktor orang yang menjadi gila. Yang apa ya, kita nak bagi tahu, saya nak bagi tahu juga, orang pergi ke Malaysia, di kampung saya merantau ke Malaysia, balik daripada Malaysia, sampai ke kampungnya betul jadi gila juga bosku, jadi gila. Tapi gila nak pergi lagi, bukan gila macam gila otak. Gila nak pergi merantau lagi ke Malaysia, gila nak kumpulkan duit lagi ke Malaysia macam tu. Sebab rata-rata rumah yang besar-besar di kampung saya ni adalah 7% hasil kerja di Malaysia bosku, hasil kerja di Malaysia. Ada jiran saya, pas jiran saya yang paling terdekat, 2 beradik laki-laki semuanya, satunya dah kahwin. Ini yang kakaknya sudah punya rumah duluan dan yang adiknya sudah punya rumah baru start. Jadi dah sampai atas, tinggal atapnya bosku. Jadi rata-rata rumah yang besar di kampung saya ini adalah hasil kerja di Malaysia. Hasil kerja di Malaysia tahu? Hasil kerja sebab balik daripada Malaysia sampai kampung, gila nak pergi ke Malaysia lagi. Betul tu, jadi gila. Kalau yang gila otak tu bukan pasal Malaysianya, tapi pasal orangnya. Orangnya macam mana dekat sana perlakuannya ataupun kehidupannya macam mana. Kalau kehidupannya dia macam ada hal yang ditanggung ataupun yang dipikirkan, memanglah. Lepas tu ada yang diinginkan tak tercapai, memang jadi gila. Lepas tu dia terfikir Masya Allah, macam mana ini, saya tak boleh, jadi gila dah tu. Memang ramai macam tu. Lepas tu yang disalahkan negara Malaysia juga, ataupun di Malaysia juga yang disalahkan. Itu tergantung daripada orangnya, daripada kelakuannya, daripada kehidupannya. Kalau kehidupannya dia pilih yang tak betul, memang dia macam sebab dah ramai kan, pasti dah tahu kan, bercerita pasal dah banyak masuk berita TKI bercinta dengan Bangla, TKI bercinta dengan Myanmar, TKI bercinta dengan orang India macam tu. Lepas tu dekat sana buat hal yang tak betul, lepas tu mengandung, lepas tu punya anaknya dibuang, lepas tu ada yang tak nak dikahwinkan, macam tu. Itu memang jadi gila. Saya tak sebut siapa-siapa ya, cuma ada cerita macam tu, ada cerita. Saya nak luruskan lagi, sekali lagi, kalau bukan orang yang balik daripada Malaysia itu bukan pasal Malaysianya, tapi pasal orangnya, pasal kehidupannya, macam mana dia menjalankan kehidupan, macam mana dia ingat kepada Allahnya, macam tu. Jadi saya sebagai bukti membantah, saya pernah alumni TKI Malaysia, saya tak jadi gila, kan. Oke, jadi satu lagi saya nak ingatkan, kalau nak pergi merantau ke Malaysia itu kena cari kerja. Macam mana yang kau boleh buat, yang kalau nanti balik ke Malaysia, balik ke Indonesia, nanti kamu boleh sambung di Indonesia. Serupa saya ataupun kawan-kawan saya yang saya pernah buat konten pasal burger tu kan, burger jalanan tu kan. Oke, jadi kalau nak kerja tu kerja macam kerja restoran ke, kerja buat air ke, kerja buat makanan ke, apa saja makanan. Jadi kau orang boleh belajar dekat sana pasal kerja tu. Lepas tu kalau kau nak balik nanti ke Indonesia, kau boleh buat sendiri dekat kampung, kau boleh niaga sendiri dekat kampung macam tu. Macam saya 7 tahun, sekitar 6 tahun saya kerja di Malaysia. Kerja di bidang roti canai ataupun kedai makan. Tapi bukan cuma roti canai saja yang saya buat. Saya dalam satu hari 3 kerja bosku. Dalam satu hari 3 kerja. Yang pertama roti canai, yang kedua adalah ikan bakar, yang ketiga adalah goreng pisang. Tapi di bidang 3 kerja saya bidang lain-lain, cuma satu yang saya boleh buat adalah roti canai. Kalau ikan bakar saya boleh buat juga, cuma dekat kampung kan mahal. Dekat Malaysia pun dah ikan bakar dah berapa dah, mahal berpuluh-puluh ringgit dah. Satu kilo dah berapa tu? 1 kilo berapa ringgit ya? Saya dah lupa dah. Pasti orang yang pernah makan dekat ikan bakar Tok Bali ataupun kedai ikan bakar mana-mana pasti mahal kan. Berapa ringgit 1 kilonya ikan bakar tu? 1 kilo saja. Itu yang bukan beli ikan yang dekat pasar tu. Yang dekat pasar tu cuma harganya murah. Cuma yang dah masuk ke kedai ikan bakar itu dah harganya mahal bosku. Dikira sambal, dikira membakarnya lagi, dikira minyaknya lagi macam tu. Jadi yang cuma saya boleh di bidang ni adalah
roti canai. Tapi yang saya kerja ini sebetulnya 4 bidang. Buat air yang pertama, pas itu masak. Cuma masak saya tak boleh sebab saya tak boleh ingat macam mana resep-resep itu kan. Dulu pernah belajar masak. Pas itu ikan bakar, roti canai macam itulah. Tapi yang saya boleh sambung dekat kampung ini adalah roti canai macam itu. Jadi saya tegaskan sekali lagi, itu semuanya tak betul. Itu hanya Malaysia difitnah saja dari segelintir orang yang tak suka dengan Malaysia, yang iri dengan Malaysia, balik daripada Malaysia ke Indonesia jadi gila. Itu tergantung daripada kehidupannya ataupun tergantung daripada otaknya macam tu bosku. Minta maaf lah kalau ada ayat yang terlalu apa ya macam itulah. Okey. Jadi betul lah itu balik daripada Malaysia jadi gila sebab gila nak pergi ke Malaysia lagi, nak kumpulkan duit lagi sebab rumah tak siap lagi. Lepas tu tak ada duit dekat kampung nak pergi ke Malaysia lagi, tak ada kerja dekat kampung nak pergi Malaysia lagi. Geram aku. Okey, jadi kenapa saya buat video ini? Sebab balasan orang Malaysia ataupun layanan orang Malaysia kepada orang Indonesia sangat luar biasa bosku. Kenapa? Sebab saya cakap macam tu. Mungkin kalau orang yang tak mengalami ataupun yang tak merasa, tak percayalah. Ini yang saya rasa orang Malaysia sudi bantu pondok pesantren di kampung saya ataupun beberapa masjid di kampung saya. Di kampung saya ni ada sekitar 4 masjid yang dibantu oleh rakyat Malaysia. Itu catat itu kan. Itu layanan Malaysia. Meskipun orang Malaysia difitnah, dicaci ataupun di itu, tapi orang Malaysia tidak membalas macam yang buruk-buruk, tapi dibalas dengan membantu saudaranya yang kesusahan ataupun gotong royong untuk di jalan Allah, untuk bekerjasama untuk di jalan Allah. Yang video kemarin yang saya buat itu adalah orang Malaysia, orang Singapura, orang Indonesia bersatu bosku untuk di jalan Allah mencari ridha Allah, membangun pondok pesantren Al-Anwar. Semuanya orang kampung saya tanpa upah hari itu, tanpa upah betul. Itu semuanya kerjasama sebab orang Malaysia dah layan baik dengan kita. Oke, jadi cukup sekian itu saja yang saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video selanjutnya.